Uh. Kali ni kita akan buat resepi teardrop ataupun raindrop cake, ataupun dalam bahasa Jepunnya Mizu Shingen Mochi. Tak tahulah kek ke mochi ke apa. Yang penting Ellie akan tunjukkan cara nak buat dia dengan betul sampai dia jadi molek macam ni. Ellie buat kek dia 4 kali baru jadi weh. Nampak senang tapi dia ada tips untuk bagi dia jadi betul. Mula-mula sekali kita akan didihkan air kita. Bila dah mendidih tu, kita masukkan sedikit gula dan serbuk agar-agar. Untuk resepi ni dia akan pakaikan bekas macam ni. Dia adalah untuk buat ais yang berbentuk bulat. Banyak kat Shopee ni boleh cari. Rupa dia macam ni je. Kalau tak ada, boleh je pakai bekas biasa, tak ada masalah. Jom basuh lah kejap. Nampak gaya ni kita punya agar-agar ni pun dah siap. Jom kita tuangkan dekat dalam bekas. Pastikan dia larut betul-betul, okey? Okey, boleh tutup api dah. Baik panas. Selebihnya kita tuang dari atas. Penuh lah tu. Kalau nampak dia macam berbuih-buih macam tu, maksudnya boleh tekan lagi tu. Pastikan memang udara dekat dalam tu semua keluar. Kita memang nak betul-betul dia bulat. Okay. So bila kita dah isi elok macam ni, kita akan sejukkan dia dekat dalam peti ais selama 1 jam macam tu. Bagi betul-betul set. Ellie akan letakkan dekat bahagian freezer supaya dia lagi cepat. Kalau korang nak letak dekat bahagian chiller, mungkin lama sikit lah. Disebabkan agar-agar kita tu macam tak rasa apa pun kan, kita akan letakkan sedikit air gula. So untuk buat air gula ni, Ellie akan gunakan Muscovado sugar ataupun dark sugar. Kalau kata korang tak ada, boleh je pakai gula Melaka. Dan kemudian kita akan masukkan sedikit air. Api jangan kuat sangat takut hangit pula dia. Kalau korang pakai Muscovado sugar macam Ellie ni kan, nampak dia berbuih sangat ni, maksudnya dah terlalu pekat. So tambahkan sedikit air. Kita tak nak dia terlampau pekat Macam ni okey. Okey. So sekarang boleh angkat. So sekarang ni kita biarkan dia sejuk sebentar dekat suhu bilik ataupun dekat dalam peti ais. Okey, dah 1 jam. Tengok dekat atas tu dah elok, dah keras. So, jom kita tengok apa rupa dia kat dalam. Hai, cantiknya dia. Alah. Cantik je terbentuk dia tu, tak nampak keras langsung. Ada beberapa cubaan Ellie sebelum ni, dia punya agar-agar tu terlampau banyak sangat. Jadi, dia keras, tak cantik. Ada juga yang bila Ellie buat berlubang. Ada yang Ellie buat lepas tu dia tak set betul-betul. So, ikut betul-betul resepi tu dan tips yang Ellie bagi, okay? Alright, so jom kita letak dekat atas kita punya pinggan. Cantiknya dia. Sekarang ni, bolehlah kita tuangkan kita punya kuah kita tu. Kuah pula. Air gula. Kuah pula. So, selain daripada tu, untuk makan kita punya teardrop cake ni, kita akan makan dengan kinoko powder. Kinoko powder ni adalah serbuk daripada kacang bijan tu. Kacang bijan yang telah dimasak dan diserbukkan. Tak pakai banyak pun. Kita pakai banyak ni je. Ni pun macam banyak je. Sekarang tinggal nak siapkan kita punya kek je lah. Dan jangan lupa juga dengan kinoko kita, okey? Jang! Dah siap dah. Bergerak. Jom kita cuba makan nak.
Lembut je. Okay, kita dah rasa yang ini. Kan, korang boleh nampak kan tekstur dia tadi macam mana kan? Lembut je kan? Jom kita rasa yang ni pula. Nampak yang ni macam lagi keras. Okay. Tekan pun macam tak nak potong lagi. Nak potong pun tak lut. Ai, susahnya. Sayanglah pula nak potong. Ish. Tu dia. Nampak beza dia? Nampak tu? Dia lagi kenyal. Berbanding dengan yang ini. Nampak tu? Bila kita potong je dia gelai. Kita nak dia macam tu. Yang ini dia keras sikit. Nampak tu? Nak potong ni pun susah. Tapi ni nak cakap ni. Bila korang dah buat yang resepi ni, kena make sure terus bagi orang tu makan. Ataupun korang makan lah. Sebab bahan dia banyaknya air. So memang tak lama tahan. Kalau katalah korang nak dia tahan lagi lama lepas keluar daripada bekas, korang kena letak lebih banyak serbuk agar-agar. Tapi sebabkan itu, dia tak berapa clear macam yang agar-agar yang asal tu. Nampak tu? Yang ini lagi clear, yang ini macam putih sikit. Lepas tu yang ini lagi kenyal, yang ini lagi lembut. So harap korang enjoy lah video kali ni. Jangan lupa untuk tag basically bila korang buat mana-mana satu pun sedap. Cuma follow tips yang Ellie bagi supaya korang punya kek ni menjadi dengan elok. Alright? Selamat mencuba. Bye-bye. Nervousnya. Tolonglah jadi. Tak jadi, bye. Bertuah. Ish. Tengok tu berlubang dekat atas tu. Kalau macam ni, maksudnya terlampau banyak agar-agar sebab dia keras. Nampak tu? Tapi kalau kata dia lembik sangat, nampak tu, jadi pun dia pecah kat tengah. Bentuk dah elok tapi dia terlampau lembik sangat. Ataupun Ellie tak set dia betul-betul.